Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Fatin dari Soya Cincau dalam segmen perkembangan vaksin COVID-19 di Malaysia nombor 29. Antara isu yang akan diketengahkan dalam video minggu ini, Sinovac mendapat lampu hijau untuk diberikan kepada remaja. Malaysia telah memulakan perbincangan untuk membeli pil COVID-19 yang dipercayai dapat mengurangkan separuh kemasukan ke hospital. Benarkah ada remaja meninggal selepas menerima vaksin? Dan banyak lagi isu lain yang akan dikongsikan. Pfizer bukan lagi satu-satunya vaksin yang boleh digunakan untuk memvaksinasi kanak-kanak berusia 12 hingga 17 tahun di Malaysia. Pihak berkuasa kawalan dadah PBKD Malaysia telah memberi lampu hijau kepada vaksin Sinovac dan ia akan dimasukkan dalam program vaksinasi remaja. Namun, Pfizer akan tetap menjadi vaksin utama. Menurut Kementerian Kesihatan, Sinovac akan ditawarkan kepada remaja yang mengalami alergi atau tidak dapat mengambil vaksin Pfizer atas sebab-sebab kesihatan yang lain. Sebelum Malaysia mula memberikan dos booster atau penggalak, pihak berkuasa telah membenarkan vaksinasi campuran diberikan. Sebagai contoh, jika seseorang telah divaksinasi lengkap dengan vaksin Sinovac, mereka boleh mengambil vaksin Pfizer sebagai dos ketiga. Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin memberitahu Parlimen kajian mengenai keselamatannya telah dilakukan dan mereka telah memberi jaminan bahawa amalan itu selamat. Dos booster ini tidak akan diberikan kepada semua individu di Malaysia. Buat masa ini, ia disasarkan kepada kumpulan berisiko tinggi seperti warga emas yang menghidapi penyakit kronik. Merck baru-baru ini mengumumkan bahawa pil COVID-19 baru yang dinamakan Molnupiravir berjaya mengurangkan kadar kemasukan ke hospital sebanyak separuh. Ia dikatakan sebagai ubat antivirus pertama yang merawat COVID-19. Malaysia telah memulakan rundingan untuk membeli ubat tersebut. Data ujian klinikal fasa 3 belum selesai dinilai. Tapi Merck dijangka akan memohon kelulusan penggunaan kecemasan di Amerika Syarikat tidak lama lagi. Walaupun Merck ialah pengeluar Ivermectin, kedua-dua produk ini tidak sama antara satu sama lain. Ivermectin diiklankan sebagai ubat anti-parasit, manakala Molnupiravir diiklankan sebagai ubat antiviral yang merosakkan kod genetik virus. Ivermectin tidak dibenarkan untuk digunakan ke atas manusia di Malaysia. Sekiranya anda telah lengkap vaksinasi di luar Malaysia, kini anda boleh memohon sijil digital vaksin secara terus di MySejahtera. Caranya, pergi ke bahagian helpdesk dan pilih N untuk saya telah divaksin di luar negara dan ingin mendapatkan sijil digital di MySejahtera. Kemudian, anda perlu lampirkan bukti vaksinasi anda seperti gambar kad vaksinasi. Setelah diluluskan, sijil vaksin anda akan muncul di aplikasi MySejahtera. Pasti ada individu yang tidak dapat menerima vaksin kerana masalah kesihatan. Jika anda termasuk dalam kategori ini, anda boleh memohon sijil pengecualian vaksin untuk MySejahtera. Caranya, anda perlu dapatkan slip penilaian pravaksinasi yang disahkan oleh pakar perubatan berdaftar. Kemudian, hantar slip yang telah disahkan itu ke pejabat kesihatan daerah yang berdekatan untuk memohon sijil digital pengecualian vaksin. Setelah diluluskan, sijil pengecualian anda akan diproses dalam tempoh 7 hari oleh MySejahtera. Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin mengumumkan bahawa pengguna MySejahtera tidak lama lagi boleh melaporkan pelanggaran SOP melalui telefon mereka. Berdasarkan tangkap layar, pengguna boleh melaporkan berbagai pelanggaran SOP termasuklah tidak memakai topeng muka dan tiada pengambilan suhu badan. Pengguna juga boleh sertakan gambar pada laporan mereka. Ciri ini dijangka akan dilancarkan tidak lama lagi. Ketika lebih banyak negeri berganjak ke fasa 3 di bawah pelan pemulihan negara, Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin telah mengingatkan semua orang bahawa makan di restoran hanya dibenarkan kepada mereka yang telah divaksinasi lengkap. Ini bermakna, jika anda menerima vaksin dua dos, anda akan dikira sebagai vaksin lengkap 14 hari setelah mendapat suntikan kedua. Sekiranya anda mendapat vaksin dos tunggal, anda dikira sebagai vaksin lengkap 28 hari selepas suntikan. YB Khairi menekankan bahawa syarat vaksinasi lengkap masih dikuatkuasakan untuk sektor sosial dan ekonomi. Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin membantah dakwaan bahawa beberapa remaja telah meninggal setelah mendapat vaksin. Berdasarkan siasatan, dakwaan itu tidak benar dan menteri telah berkongsi lebih banyak maklumat. Kematian pertama melibatkan seorang gadis berusia 17 tahun di Ipoh yang menghidap diabetes. Dia telah meninggal dunia pada 18 Ogos sebelum program vaksinasi untuk remaja dimulakan. Dakwaan palsu kedua melibatkan seorang remaja lelaki berusia 17 tahun. Dia merupakan penghidap penyakit jantung, kongenital dan telah meninggal dunia akibat jangkitan kuman yang teruk. Dan dia belum menerima vaksin COVID-19. Dakwaan ketiga mengenai kematian remaja di Lahad Datu tidak benar.
Kerana siasatan menunjukkan tidak ada kematian melibatkan remaja yang telah divaksinasi dilaporkan di lokasi itu setakat ini. Pada minggu lalu, tular sebuah video menunjukkan seorang remaja berusia 12 tahun mendapat suntikan kosong. Kejadian berlaku di Universiti Malaya pada 30 September. Jurubahasanya itu pada mulanya menunjukkan jarum suntikan yang telah diisi. Tapi kemudian dia mengambil pica gari yang kosong lalu membuat suntikan ke lengan remaja berkenaan. Setelah menyedari perkara tersebut, remaja itu kemudian diberikan suntikan lain dengan kebenaran ibu bapanya. Jurvaksin yang dilantik oleh Protect Health itu telah diberhentikan. Pasukan petugas imunisasi COVID-19 juga mengumumkan bahawa ibu bapa atau penjaga dibenarkan untuk menemani anak mereka di bilik vaksinasi untuk melihat proses suntikan. Setakat 5 Oktober 2021, Malaysia telah memberikan hampir 45 juta dos vaksin kepada individu. 73.8% populasi telah menerima sekurang-kurangnya satu dos, manakala 63.8% dari jumlah penduduk telah melengkapkan vaksinasi mereka dengan vaksin satu atau dua dos. Pada masa ini, 88.4% daripada jumlah populasi dewasa telah lengkap divaksinasi. Lembah Kelang mempunyai jumlah vaksinasi lengkap tertinggi dengan hampir 6.9 juta individu, diikuti oleh Johor 2.3 juta, Sarawak 1.9 juta dan Sabah 1.7 juta. Baiklah, itu sahaja perkongsian saya untuk video kali ini. Sekiranya anda mempunyai soalan ataupun komen, sila nyatakan di bawah. Jika anda sukakan video ini, sila tekan like dan subscribe saluran YouTube Soi Cincau BM. Ikuti kami juga di Facebook, Instagram, Twitter dan TikTok. Saya Fatin dari Soi Cincau. Kita jumpa lagi pada episod yang akan datang.